Baik, jenazah Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Mat Farid Mat Rafiq selamat dikebumikan kira-kira 5.45 petang tadi di Tanah Perkuburan Islam Wakaf Haji Ahmad Choko, Kampung Choko, Pontian. Allahyarham yang juga Ahli Parlimen Tanjung Piai diserang sakit jantung dan meninggal dunia di Hospital Pontian kira-kira pukul 6 pagi tadi. Turut menziarahi Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bersama isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali. Beliau bersama lebih 1,000 jemaah turut menunaikan solat jenazah dan solat asar di Masjid Jami' Datuk Haji Noh Gadut Serkat Pontian. Pemergian Allahyarham disifatkan sebagai kehilangan besar kepada negara. Masih muda. Takziah pada semua keluarga. Terima kasih. Dan sebetulnya hari ini berita yang sangat mengejutkan kerana seperti yang semua sudah maklum bahawa arwah still malam tadi masih ada program dan dikhabarkan sehingga pukul 3 pagi. Kemudian dalam 6 lebih arwah ke hospital kerana ada sakit di dada sebelah kiri kan. Allahyarham Datuk Dr. Mat Farid, 42 tahun yang lahir pada 1977, merupakan anak sulung daripada 7 adik-beradik. Allahyarham menyertai Parti Peribumi Bersatu Bersatu pada tahun 2017 dan dipilih sebagai Naib Ketua Bahagian Bersatu Tanjung Piai. Allahyarham memenangi kawasan Tanjung Piai Johor dengan menewaskan penyandangnya, Wee Jek Seng dari Barisan Nasional dan Nordin Osman dari PAS pada pilihan raya umum tahun lalu. Allahyarham yang juga pakar anestesiologi meninggalkan isteri Datin Farah Syazwani Hanis Ismail dan 3 anak perempuan.